Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai, selamat datang ke episod khas podcast saya. Jangan terpedaya, kenali berita palsu. Saya Nik Suzy, pada hari ini kita akan membincangkan satu isu yang semakin kritikal dalam era digital iaitu penyebaran berita palsu. Dalam dunia yang serba pantas ini, hampir setiap rakyat Malaysia tanpa mengira umur dan latar belakang bergantung kepada media sosial sebagai sumber maklumat harian. Namun di sebalik kemudahan itu terdapat cabaran besar yang perlu kita hadapi, iaitu berita palsu. Fenomena ini bukan sahaja boleh menimbulkan kekeliruan tetapi juga berpotensi menggugat keharmonian masyarakat menjejaskan kestabilan negara dan mempengaruhi keputusan serta tingkah laku individu. Melalui podcast ini, jangan terpedaya, kenali berita palsu. Saya akan membawa pendengar semua untuk memahami apa itu berita palsu, bagaimanakah ia tersebar dengan begitu pantas dan mengapa kita perlu lebih berhati-hati dalam menerima serta menyebarkan maklumat. Saya juga akan berkongsi contoh-contoh dan statistik terkini di Malaysia supaya kita lebih celik maklumat dan tidak ter mudah terpedaya. Berita palsu. Secara akademik, berita palsu atau fake news merujuk kepada maklumat yang tidak benar, mengelirukan atau direka dan disebarkan dengan tujuan mempengaruhi persepsi awam. Berita palsu boleh dikategorikan kepada dua kategori utama iaitu misinformation di mana maklumat yang salah dan disebarkan tanpa niat jahat. Yang kedua, disinformation iaitu maklumat salah yang disebarkan dengan niat memanipulasi, menghasut atau memberi kesan tertentu kepada masyarakat. Kedua-dua bentuk ini boleh menjejaskan ketepatan maklumat, menimbulkan kekeliruan dan mengganggu keharmonian sosial di Malaysia. Untuk memahami skala isu ini, mari kita lihat beberapa statistik di Malaysia. Malaysia mempunyai 26.8 juta pengguna aktif media sosial yang menunjukkan penyebaran maklumat berlaku secara sangat cepat. Pada awal 2025, terdapat 43.3 juta sambungan mudah alih melebihi penduduk jumlah penduduk negara. Ini menunjukkan tahap keterhubungan masyarakat yang tinggi sekaligus meningkatkan risiko penyebaran maklumat tidak sahih. Menurut Task Force Menangani Berita Palsu, 861 berita palsu dikesan di antara Disember 2022 hingga Disember 2023 dengan 91 kertas siasatan dibuka. Sebahagian besar berita palsu menunjukkan isu sensitif seperti agama, kaum dan institusi raja. Statistik ini menekankan bahawa penyebaran berita palsu bukan isu kecil, malah ia merupakan cabaran besar pada keselamatan maklumat dan keharmonian sosial. Contoh berita palsu yang pernah tersebar di Malaysia termasuk mesej palsu berkaitan pengumuman kerajaan seperti dakwaan penutupan pasar raya atau lockdown penuh semasa COVID yang boleh menimbulkan panik walaupun tidak benar penyebaran gambar atau video lama daripada negara lain. Contohnya, imej banjir luar negara yang dikongsi seolah-olah berlaku di Malaysia yang boleh menimbulkan salah faham. Kandungan berkaitan isu tiga isu agama, kaum dan raja yang dimanipulasi melalui teks, gambar atau video untuk menghasut emosi masyarakat berpotensi menjejaskan keharmonian. Contoh pada 29 Oktober 2024 SKMM iaitu Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia telah mengambil keterangan seorang adun Razman Zakaria kerana hantaran Facebook yang didakwa bersifat palsu dan jelit berunsurkan perkauman iaitu 3R. Kesemua contoh ini menunjukkan bahawa berita palsu bukan sekadar maklumat salah tetapi boleh menjejaskan kesihatan sosial, politik dan keselamatan masyarakat. Oleh itu, setiap individu perlu berhati-hati dan sentiasa menyemak kesahihan maklumat sebelum menyebarkannya. Secara akademik, penyebaran berita palsu memberi kesan kepada beberapa dimensi masyarakat kehidupan masyarakat, iaitu dimensi sosial. Dimensi sosial, berita palsu boleh mencetuskan konflik antara kaum dan agama, mengganggu keharmonian komuniti dan mengurangkan kepercayaan terhadap institusi rasmi dimensi ekonomi, maklumat palsu berkaitan pelaburan atau skim menipu boleh menyebabkan kerugian keuangan dan menjejaskan keyakinan pasaran. Dimensi psikologi pula, merupakan pendedahan berulang kepada maklumat salah boleh menimbulkan kebimbangan, panik dan tekanan emosi. Dan yang terakhir dimensi politik iaitu berita palsu boleh mempengaruhi persepsi pengundi, menjejaskan kestabilan demokrasi dan meningkatkan ketegangan politik. Kesemua ini menunjukkan bahawa berita palsu bukan sekadar isu digital tetapi masalah multidisiplin dan yang merupakan memerlukan tindakan bersepadu. Pendidikan literasi media dan pengesahan maklumat secara konsisten adalah penting untuk mengurangkan impak negatifnya. Strategi menangani berita palsu Antara beberapa strategi untuk menangani berita palsu termasuk Peringatan literasi digital iaitu pendidikan tentang cara menilai maklumat perlu diperluas di semua peringkat masyarakat supaya individu dapat membezakan fakta dan palsu. Yang kedua, merujuk sumber rasmi. Portal seperti sebenarnya.my bernama dan laman kematian harus dijadikan sumber utama dan semak maklumat. Yang ketiga, berhati-hati sebelum kongsi. Setiap individu perlu menilai kesahihan maklumat sebelum menekan butang share. Yang keempat, peranan media. Media bertanggungjawab menyemak fakta sebelum diterbitkan untuk mengelakkan penyebaran maklumat yang salah. Kelima, kerjasama kerajaan dan platform digital. Memantau, menapis dan mengambil tindakan terhadap penyebaran berita palsu. Dengan strategi ini, masyarakat dapat menjadi lebih cilik maklumat dan tidak mudah terpedaya. Kesimpulan, Berita palsu merupakan cabaran serius dalam era digital dan memberi kesan kepada sosial ekonomi, psikologi dan politik. Namun, melalui pendidikan literasi digital, penggunaan sumber sahih dan sikap tak bertanggungjawab dalam menyebarkan maklumat, kita boleh mengurangkan impak berita palsu. Terima kasih kerana mendengar podcast saya. Jangan terpedaya kenali berita palsu. Saya, Nik Suzy, berharap pembicaraan ini dapat meningkatkan kefahaman kita tentang pentingnya menilai maklumat dengan kritikal dan beretika. Assalamualaikum dan sampai jumpa di episod seterusnya.